Oke, baik. Oke. Coba nanti. Oke, semoga berjaya. Bye. Bye. Baca doa. Bye. Yes, dan yang best. Yes. Welcome in on my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome in on my channel Shazli Sari. Welcome to Danya. Kalau korang nak tahu, Danyang ni dia terletak di daerah Congcok Bukdo. Memang sangat popular dengan dia punya aquarium, dengan dia punya panorama. Lepas tu dia punya tasik tu pun memang cantik. Korang boleh buat paragliding. Okay, selain daripada paragliding, ada juga aktiviti lain macam ATV. Yang penting selain daripada tempat percutian, korang ada tempat penginapan, jangan risau. Sekitar kawasan pelancongan ada tempat, ada hotel. Ayo! Buat pula dia nak tembak. Okay, kemudahan lain yang ada, kalau korang rasa macam korang tak ada transport, korang jangan risau. Korang boleh sewa elektrik skuter ataupun basikal. Jaga dan cikgu oksa. Isa. Oh, Isa? Slow. Slow. Okay, so ni tu dapat diskaun RM30,000. Patutnya satu basikal tu RM15,000 satu jam. Okay, so perjalanan dia kau boleh tengok kat situ. Okay, ni ada perjalanan yang kita akan pergi. You don't want a girl like me, I'm too crazy. For every other girl you meet, it's too gay. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Party, party. Come and rev it up like a Harley, Harley. Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now, doing 20 over the limit. The red light, red light, stop. Yeah. When it comes to my heart, let's get it though. I don't really wanna wait for a second. Hey, Layman. Woo. Layman, check me. Oh, ibu mas, ibu mas tak eh? Eh, ibu mas. Cepat ni. Eh, ada saya. Sulok. Yeah, yeah, okay. Konvoy kita. Perjalanan kami ni sewa tadi RM15,000 bersama satu jam. Dia dah tunjuk dah dekat dia punya jalan. So jalan tu ada bunga ros, satu ada macam-macam lah. Jom kita explore. Okay, sekarang kami dah sampai di Taman Bunga. Into your waiting arms.
Okay, so sekarang kami dah berada di section 2, checkpoint nombor 2. Tadi bunga rose, sekarang ni bunga apa? Bunga tulip ke? Bukan eh? Bukan. Bukan. Mam, okey. Gembira, sangat gembira. So, korang kena wajib datang Dan Yang kan? Datang. Best. Best. Okay. Selamat punya ni. Ah, tu set. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Terima kasih. Yeah. Thank you. Okay, welcome. The best. Okay. Good. Jangan gerak lu. Paragliding. Ali naik, Ira yang naik. Ha? Saksikan. Love is the best place to find a lover, so the best place to where I go. Bye. Okay, nak pergi bergerak. Pergi paragliding. Yeah. Rider, rider. Bismillahirrahmanirrahim. Habar dengan dia tau. Eh? Transportation dengan transport bawa professional ship selu. Okay, semoga berjaya. Bye bye. Dan wakil dari Malaysia eh. Ya, Malaysia boleh. Although my heart is falling to, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, dia gigi dah. Nanti mama kasih ni. Bye, Mam. Okay, Ira dah terbang. Alhamdulillah nampaknya Ira dah terbang. So, Ali bergerak turun ke bawah. Nanti Ira daripada atas, dia akan slide pergi ke bawah. Sekarang Ali dengan Ira nak pergi, dah settle tadi paragliding. Selain daripada paragliding tadi, kita nak pergi ATV pula. ATV! Okay, ATV kat sana. Dah apa yang Ali cakap tadi tu, ada lagi juga macam-macam. Point yang seterusnya ATV. Woo. Kau gak jalan kaki tadi. Pokiro. Oh, pokiro. Okay. Turn. Ah, turn. Okay. Pokiro turn. Okay. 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 Oh, mana? Okay. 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 Okay.
driver kita tadi. Tengah kami ke tepi jalan. Tak ada orang guide ni, bapak gebel gila. Aman, boom. Kamsahamnida. Okay, selain daripada ATV paragliding, dekat Danyang ni pun ada satu market memang yang popular. Tunjuk kat korang. Vanilla sedap ni, pure. Serius, sedap. Ha, pure tu cuma nak vanilla je. Terima kasih kerana terus menonton. Assalamualaikum.